lah awak lah ni apa benda lah band pekat ni. Ya Allah, ya Tuhan aku. Tapi tak apalah, demi GamersWagon kita semangat man. So untuk hari ni kita ada seorang dengar cerita lah. Mamat ni dia power kat Facebook, dengar cerita tau. Dia main Malaysia, main Fifa man. Kita tak gentar ni, kita Bidin Suarez. So kita nak pergi cari dia. Dengar-dengar cerita hari dapat info lah dia pergi dating. Nak tengok kau boleh dating tak dating lepas kena bedal sekejap lagi. Target mat santai bersahaja eh. Dia belum kenal siapa King of Warrior. Dia belum kenal, dia belum kenal lagi siapa King ni sebenarnya mat. Dia main Malaysia, wow main world mat. Batang. Mat, dengar cerita lu main Malaysia. Ha? Gempak sangat ke lu ni? Lu pernah dengan nama Bidin Suarez? Ini world punya, Mat. Lu tunggu jap, pasir tinggal lu. Aiman, jemput duduk. Jemput duduk, jemput duduk. Ada saya joystick. Ada joystick. Awak punya macam? Ada. Oh, sama? Ni sentiasa bawa. Alamak. Sentiasa? Walaupun sentiasa bawa. Dah mamak semua bawa? Eh, bawa. Waktu-waktu tu power main kot. Oh. Memang power. Memang betul-betul power lah. Memang kau buat-buat dia macam. Orang kata, dengar cakap orang. Orang kata power, power lah. Cakap power. So, nama sebenar, nama panggilan Am Tuah. Ya, yeah, betul. Nama sebenar? Amirul. So Tuah tu datang daripada mengalir daripada dalam badan ke? Oh, dia kata semangat pendekar Melayu tu kan. Oh ya. Yeah. Betul. Ah, betul. Okey okey okey. Sebagai professional gamers, apakah perkembangan terbaru? Still main game ke ataupun sebenarnya baru start balik season FIFA 21 ni sebab bila tengok ain rasa tu pergi jauh. So out of test kat FIFA 21. Tadi cakap apa FIFA tu? 21. Wow, ni baru keluar ni. Eh. Dah masuk division 1 paling tinggi ah kat dalam dunia. Producer, agak lu boleh? Eh, ajak lu main. Ha? Ah, main. So, biasa ke main FIFA? Eh, biasa bro. Oh, world champion kan? Biasa main ni sebenarnya power. Alamak, eh, asal tak legat ni? Tak legat, Mat. Alamak, kacau. Tak, warna merah. Warna merah. Oh, warna merah. Oh, salah color. Alamak, eh. kita start lah eh. Sambil bola eh. Sambil bola, main santai-santai. Minum lah air tu. Tak payahlah tengok ni sangat. Dah selalu main luar negara kan? So, apa pengalaman yang awak dapat waktu luar negara lah? Okey, sebenarnya saya pemain Malaysia pertama yang wakil Schalke. Schalke ambil saya untuk wakil orang untuk kejohanan kat Jerman. Schalke yang... Schalke 4. Yang tu, yang orang putih ni tu? Yes. Awak main FIFA untuk... Schalke. Schalke dalam FIFA? Untuk main game. Mak Datuk. As a coach? As a coach pergi kat Spain, bawa dua player. Kita orang ambil Rizal punya player. Tu dia pergi Rizal Spanyol, yang diorang punya wakil, kita orang menang kat sana. Power lah weh, tak dapat gol lagi. Memang lah, world champion. Orang cakap apa? Born to play. FIFA. Born to play, Mat. Tengok, born to play. See the level? Born to play. Mana nak cerita? MNC, mana nak cerita, Mat? Macam mana diorang boleh dapat reveal korang? Saya tahun 2018, juara Asyraaf.
nombor satu. Selalunya bukan first time. Oh, bukan first time? 3 tahun betul-betul. Mak Datuk 3 tahun betul-betul. 16, 17, 18. Sekarang ni masih tak buat gol lagi, bercerita. Itu yang tunjuk. Yang tunjuk, yang tunjuk. Okey. Yang tunjuk, okey. Okey, macam ni aku jarang-jarang tanya orang yang player FIFA yang profesional. Bila kau pegang joystick tu, ada macam apa, nervous? Nervous. Ada? Tak ada. Before tournament ada rasa nervous, tapi bila pegang mindset dah fikir macam mana nak confident. Ada confident? Confident tu penting sebab tu ni untuk pengetahuan orang lah. Kat dalam joystick FIFA yang ramai orang kata aku ni gagak. Nah, betul pun. Belum cerita dah. Itu bukan gagak. Itu kan confident. Kalau kita nak cari kita boleh menang macam ni, kita nak menang. Intelligent. Ada ke orang kata kau yang kalah tu sebenarnya lagi banyak kita belajar daripada bila kita menang. Betul. Kadang-kadang kita kena kalah tu untuk belajar benda baru. So kejap lagi aku pilih untuk kalah lah sebab dah biasa menang kan dekat luar negara, luar planet ni dah biasa menang kan. Satu hari berapa kali praktis? Ini kata orang ingat kan, orang baru main ni mesti main 8 jam, 10 jam kan. Selama 4 jam lah sehari kan. Okay. Yang mana yang jadual sehari sebelum yang kita dah set lah, awal ni yang kata-kata daripada luar. Kita akan tengok taktik tu tengok apa, video apa, apa. Kaji ambil tengok video orang tengok mak ya dia ke benda tu sejam kita akan spend untuk kaji balik yang ni lembak tak betul yang ni pasal betul ni je lah macam tu eh tu dah guna sejam tu akan take note apa benda yang salah apa benda semua bila dah buka spek maksudnya benda ni serius. main game je siot. Penting tu benda tu yang membezakan full player dengan biasa. Kau ambil tangan, kau ambil ni, kau tekan. Apa bermakan semua ni, pahal ni. Okey, pasal dah letak joystick, pasal penat lah pegang kan. Biasa pakai sini je. Okay, apakah target kau untuk FIFA 21 ni? Target dia apa? Okey, sebenarnya target untuk FIFA 21 untuk pergi lagi sekali World Tournament. Lepas tu, menang tournament official dalam Malaysia untuk dapat pergi World Tournament. Good luck, all the best Am Tuah. Thank you. In Am Tuah, we trust. In Am Tuah, we trust mat tagline baru. Korang yang mana minat Am Tuah, tengok taktikal dia. In Am Tuah, we trust. Mat, main Malaysia mat. Ni tangan. Golden hand mat. Batang. Sekali dia tepak pegang daun, berterabur mat. Pasal panas tu kena bahagian aku. Kan kau tak kena panas. Aku kena panas. So dalam pun dah panas. Duduk lama-lama pun borak pun lagi panas lah kan. So apa kata benda dah ada depan muka ni, jom kita fight tengok. Main lah bro. Betul-betul? Yes sir. Rasa bangga lah dapat main dengan Planet Champion. Planet Champion dengan World Champion. Tengok macam selalu ke duduk belakang tengok dia main game? Selalu kat rumah video call lah. Oh dia akan video call tengok main game? Mata tu nampak. Okay. Nampak tu Mat. Planet Champion. Unexpected passing Mat. Different gameplay Mat. Different gameplay. Baru nak gempak ah. Boleh gempak ke ni? Biasa aku main antara planet tak macam ni ya. Aku main tak pas. Macam mana nak dapat? Satu kali! Yes sir! Kejap lah aku kena tukar ni. Tukar? Tak, dia pasal aku tak reti pakai analog ni. Kita intelligent people. Jangan risau Mat, aku bawa nama korang tau. Untuk wakil. Aduh. Janganlah ada satu gelap masa depan ni. Keeper, Fajar, keeper, keep! Tadi tukar ke tak setting? Dah tukar. Dah tukar. Apa yang tak cukup ni? Apa kita cuba? Pasal tadi. Dah tekan lah nak duduk. Dah ada kadang gol-gol cantik ni kita kena tengok untuk kita belajar macam mana buat ni. Oh yelah betul lah belajar tadi kita kan. Kita ambil data. Pasal kita power kita kena. Sebab tu saja bagi gol. Nak belajar. Nak belajar macam mana orang bumi main. Orang planet biasa lah gol-gol. So biasa berapa yang dia menang ni? Cik tenang. Betul ke dia menang selalu? Tak tahu kak betul ke? Tak tahu.
Betul ke yang dia menang selalu tu? Ha? Tak tahu ke cerita betul ni? Ha? Dia pandai psycho eh, dia cakap. Betul lah yang dia menang tu. Yang mana cerita betul lah tadi, semua bukan. Awal lagi. Oh, dia pancing, dia tengok game tu kan. Dia tengok gameplay. Okey, dia tengok gameplay. Tapi pandai-pandai ke? Betul lah, dia pandai. Pandai pancing lah. Planet. Champion of Planet. Jarang-jarang apa main kat mana? Syaka apa? Tak, Syaka. Tak, jangan. Lagi jauh, kita pergi lagi jauh, lagi besar daripada Tapi orang sana ajar, bagi gol dulu. Bagi gol dulu. Oh, macam tadi lah? Haa, bagi gol dulu, baru kita kejar balik. Sebab bosan kalau kita gol dulu macam dia engagement tu kurang. Tak, tapi rasa tadi macam main dengan defense. Macam tak ada defense lah ni. Haus lah, penat bercakap. Sedap air dia. Less calorie katanya. Sometimes confident can kill yourself. Hui. Tu boleh ikut lah, boleh ikut kat IG tu. bagus lah keeper. Biasa menang paling besar apa? Tournament lah. Tournament paling besar main grouping menang 11-0. Tu paling besar lah. Tu paling besar. Tapi kalau awak tengok saya punya video tu, paling besar tu tak adalah paling besar, tapi biasa 10-0 ke atas tu biasa. Tu biasa? Ha, yang gua biasa? Gua biasa dalam 40-0. Ui, patut lah saya bagi gua 2. Haa. Haa, berapa? Dia. Nampak keeper gempak macam ni. Keeper dah busa keeper ni. Dia boleh selap macam tu. Cantik. Tak. Kaki aku dah bergerak lah siap. Kaki aku dah... producer? Lawa. Lawa? Betul lah. Lawa. Tak pandang tu lah. Ya, kita sportmanship. Kita ada benda tu. Press. Penalti pula. Dalam penalti kat merah ni kang. Mana ada ni? Patut bagi kad. Ni tak bagi kad. Dah tahu eh? Tengok reaction dah tahu eh? Nak shoot mana? Oh, boleh pilih. Tolong lah tengah. Tak boleh nampak. Ya, kita apa? Oh, boleh off. Tak payah, dah biarlah nampak tadi. Okey. Pakai tengah. Betul-betul dia bagi tengah. Terskip, aduh. Itulah dia, seronok sangat. Kita tunjuk satu kali. Macam mana orang planet luar main? Kita butikan kat dia satu kali, tengok. Malas dia lah. Gua tak berhati. Semua jenis sport jenisik. Puih mana? Baru pasti mana? Susah pun nak jatuh. Kau lah. Kalau rasa macam nak team nak lengkap pun boleh kau. Okay. Good game. Tahniah kita ucapkan buat player Malaysia kita. Semoga maju jaya. Dan juga harap kita dapat mengharumkan lagi nama. Asal makin lama makin bising ni. Harap dapat mengharumkan nama Malaysia di mata dunia. Good luck, all the best kepada Amtua dan juga Tunang. Peace out, yo. So, nantikan, Mat. Siapakah mangsa Bidin suara yang seterusnya? Ya, sekejap. Bang in dulu, Mat. Pekak. Okeylah, Amtua. Terima kasih kerana join Bidin suara punya tournament. Practice lagi. Tolonglah, Pasal lemah sangat tadi. Pasal defend tu lemah sangat. Tu yang konsep dua tadi. Ya, saya. Pasal, tapi kita ada rules lah. Untuk Bidin Suarez punya rules, siapa yang kalah akan menerima hadiah berupa RM100. Bank in dulu, kita bank in betul-betul, Mat. RM100? Ya, Mat. Tengok. Wallet pun PS punya, Mat. So, inilah yang duit yang akan... Betul-betul dapat? Yes, sir. Tapi, tak apa. Ada episod kita kalah dan ada episod kita akan menang. Pasal dia main Malaysia. Kau kena ingat dah. Bila buat kerja kau? Pergi dating ke apa? Buat lah. Habis dah? Habis. Macam tu je habis. Nak macam mana lagi? Cukup. Good luck, all the best. Dalam permainan bola sepak ni,
Tak kira apa platform Mat, Bidin suara sentiasa bersedia membedil pihak lawan. Kalah tu normal, menang tu miracle whatnot. Inilah GamersWagon. Jangan lupa subscribe dan like page kami whatnot. Mungkin lepas ni anda mangsa misi saya untuk dibedil. Simple as pimple.